Yes, salam kawan-kawan. I'm Jay. Welcome back to Malaysia with your brother channel. Okay, hari ni special lah eh. Berkongsi ilmu lah, Parrot Freefly. Ini kita kat Johor lah, Majis. Hi boys. Okay. Ini view memang cantik ni. Try lah eh. Lambung tadi tengok lokal macam mana. Try eh. Lambung lokal syauka tak tahu boleh ke tak boleh lah. Try baru tahu kan. Jom kita enjoy je lah hari ni eh. Fly. Tempat baru boleh. Pinjam dulu GBS eh. GBS mas pinjam dulu. Eh, loka. Bagus. Ni okay, kita nanti lambung Kaukio dengan Masya. Melaka ni lah member. Eh, ni dah. Tak fly, ikut eh. Tak fly. Fly. Syoga. Yoi, pakai nasil eh. Kawan mia. Basha, go go. Basha! Kalau diikut Syauke tangan dia sok seko habis dia. Oi, lebat. Syauke. Syauke. Basha. Basha. Kam. Kecil. Basha. Basha. Basha suara degil ni nak tu ah. A few moments later. Let's go, let's go, let's go. Go, go. Sao ke mana? Yuk, belakang. Loka. Hey,
Cantik view kan sini. Puh, tengok balik, balik semua burung balik. Tata dia lah. Hilang ke tak hilang dah tak tahulah kan. Hilang tak apa, beli seekor lagi. Fuh. Wah. Best. Best. Banyak balik. Good view, good view. Mantap-mantap, semua fly, semua fly sekali. Nampak? Oh. Oh, gila dah. Syauke ikut sekali. Basya selok lah. Eh, Syauke kat sana. BNG jangan risau lah eh. Risau Syauke je. Syauke! Syauke! Syauke balik. Syauke balik tak apa? Mana Syauke loka? Wah, gila dah. Burung banyak, diorang boleh gila tau. Ni sekarang tengok loka je kat mana. Loka! Mana ni loka? Ah, loka. Loka! Come! Loka! Ah, ni dia loka. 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 Come, come. Good boy, Loka. Loka, good boy. Nice. Loka. Loka, fly ya, Loka. 1, 2, 3, go. Loka. Oh, ni Loka. Ha. Okay. Loka, come. Good boy, Loka. Good boy. Later. Loka, Loka. Come on. Good boy, Loka. Good boy, Loka. Syauke kat sini, Syauke. Syauke kat sini, Syauke. Syauke, dah cari saya dia. Dah, dah, dah. Ke balik. Sekali, sekali kat sini. Lorikeet, Rocky. Balik. Balik. Oh, sekali suara balik. Oh, ni hak ni. Gila ni. Oh, ni gila mantap ni. Ni. Paru tempat semua balik. 1 hour later.
Ayo. Ganalu.